Okey, banyak band yang cuba nak berjaya dan cuba nak berjaya tu satu hal. Nak maintain kejayaan tu lagi satu hal kan. So yang itu yang the challenge dekat band-band banyak ni. Tapi bagi saya lah kalau Chromok ni bila kita nasib baik because kita berada di tempat yang betul di masa yang betul. Contohnya di Australia kita nampak lain, bunyi muzik kita lain daripada orang dekat Australia sana kan. And then di tempat yang betul tu, it's just that masa tu memang music thrash ni tengah naik kan, tengah hot at that time. So jadi senang lah. Tapi bila tengah hot pun banyak competition. So yang paling penting sekali kalau band nak berjaya, dia mesti ada keunikan. Dan bagi saya keunikan Chromok ni salah satunya musically kita lain. So nak berjaya kena ada keunikan. Macam Chromok dulu, I think kita lah band yang pertama kot menggunakan melodi-melodi unsur tradisional macam ulik mayang dan sebagainya. Lepas tu ramai je orang ikut kan. Always be the first is the best. Sebab bila kita the first tu orang akan ingat lebih. Dia, I rasa lah ya, dia punya genre rock dengan heavy metal ni, dia punya peminat dia memang orang say hardcore. Dia orang rock ni sampai ketua dia jadi rock juga, dia tak tukar. Kalau orang yang pop ni dia ikut trend, after a while dia dengar lain lah, after a while siapa yang popular dia dengar. Tapi rock ni dia sampai bila-bila selalunya. So followers tu kalau you bina daripada awal, dia akan hopefully dia bertambah lah. Tetapi pada mulanya bila you nak bina follower ramai tu, you kena ada aktiviti, you kena ada muzik yang bagus, you kena keluar out there. Sekarang ni lagi mencabar because kita punya metal music tak besar. Tapi kalau you band jenis apa pun, kalau you nak keluar ke hadapan, you kena buat aktiviti. It can be release a song, release a music video, release a CD, show dekat mana-mana. Sekarang sepatutnya lagi senang dengan social media. Because social media orang boleh contact direct dengan artis. So yang itu yang kena buat. One message. Seni for economy. Kalau tak ada ekonomi dalam seni, seni akan mati. Simple. It's dollars and cents at the end of the day. Kan? Seni for economy ni, bila kita, okay, contohlah, I ada hobi, I suka nak main gitar. I nak beli gitar ni kena gunakan duit. And then, tali kena tukar selalu. Right? Gadget ni satu masa dia akan obsolete atau rosak atau kena repair. Mana nak dapat duit? So, bila kita buat muzik tu, kalau hobi lain cerita Bila hobi, you keluarkan duit sendiri buat hobi, okey. Tapi kalau you nak jadikan muzik sebagai you punya income, then you kena tengok dari segi seni untuk ekonomi. Macam mana aku boleh menjana pendapatan, bisnes dan sebagainya untuk finance balik aktiviti-aktiviti kita. Right? So, bila you buat sesuatu tu, you kena tengok balik, berbaloi tak aku buat macam ni? Berbaloi itu maknanya kita mesti dapatkan sesuatu lah. Dapatkan sesuatu tu tak semestinya duit. Kadang-kadang kita buat sesuatu tu dapat duit. Kadang-kadang kita buat sesuatu tu nak dapatkan exposure, mungkin di media ke. Kadang-kadang kita nak main di tempat yang lagi besar yang kita tak pernah dapat capai. Macam kita orang dapat main opening untuk Metallica tahun 2013 kat stadium, that's something kan. Kalau tak dapat duit, dia mesti dapat something else. So jangan main free. Main free ni matilah nanti industri. Tak boleh. Dia mesti ada bayaran. Tak cuma bayaran tu mungkin bukan dalam bentuk wang ringgit saja. Mungkin kombinasi. Sebab tu banyak kita kena buat smart partnership banyak lah. Kalau dia tak dapat bagi duit, apa lain boleh bagi kan? Kadang-kadang co-branding. Terpulang lah. Cara saya manage Chromok ni. Chromok ni sebagai brand. Kalau kita ada produk tu ada brand, sama juga macam Chromok. Chromok is a brand. Brand ni siapa yang suka, siapa yang pembelinya contohnya, siapa yang nak berkolaborasi. Jadi bila you manage macam tu, barulah dapat sources ataupun income pendapatan yang lain selain daripada perform. I dah try macam-macam lah. Dia mencari tone ni, mungkin I mula sikit lah. Dulu I pakai pedal-pedal juga. Boss lah semua kebanyakannya. Boss. Turbo overdrive,
lepas tu graphic EQ G7, another G7, lepas tu baru chorus, delay and reverb. Dan bila nak solo, kena meloncat sana, meloncat sini, pijak. Sebab nak delay dan tak delay. So I feel susah sangat. And then I change tahun 1990, I tukar kepada programmable. First one is Rocktron, and then kita test Alisys MIDI verb, quadra verb at that time. Yeah. And I stick with it dan sebagainya. Since 1990 tu memang I buat programmable rack saja. Dah tak pakai pedal dah. So memang I dah biasa dengan rack ni kan. Sebab dia boleh programmable. Cuma sekarang ni I punya priority lain sikit. Bila kita main show besar, selalunya kita punya isu adalah nak mendengar monitoring. Bila monitoring ni kena pakai banyak amp. Sebab masa dulu dia punya teknologi untuk direct kepada front of house mixer ni, profiler ataupun simulator ni tak bagus sangat. So sebab tu dulu I tak minat. Tetapi teknologi sekarang dah bertambah baik. Kan? Kalau nak ikutkan Camper pun teknologi dia dah lama dah, lebih daripada 10 tahun. Cuma last 3-4 years ni je dia baru popular kan, kata silap I. Dan I dah try macam-macam, from Fractal to Rocktron to macam-macam lah. But yang menyenangkan programming adalah Camper ni. Sebab apa? Bila kita pakai brand-brand lain tu, bila you nak tukar program setting live on stage, dia banyak masuk ke window. Sebab sekarang semua digital kan, window dia kecil je, you kena masuk page by page. Jadi lambat, you kena bawa komputer baru nak cepat. Itu bagi saya menyusah lah. Takkan menyusahkan lah kan, takkan lah nak bawa gadget, betul nak bawa komputer every time. Cuba yang Camper ni, because dia punya hardware architecture tu, dia straight macam bos pedal lah, dia lapar macam tu kan. Tapi programmable, setiap tu you boleh access direct to the effect. Yang itu bagi I menyenangkan. So that's one. Yang kedua, dia ada multiple output. Sebab dua pergi ke house, dua lagi I boleh masuk ke amp ke monitor ke whatsoever, and the best thing is I boleh control dua-dua. To switch nak control ke yang mana satu, just 2 kali tekan button, that's it. Itu menyenangkan, you know. I suka sangat. Tapi yang penting sekali bila I nak beli barang, the first one yang tengok adalah tone dia. I beli sebelum ni I beli apa? Rocktron tu memang boleh dapat lah. Ya, itu tak ada masalah. My tone, original tone, kalau you dengar I punya tone pun memang original Rocktron base. I try dapatkan balik bunyi tu dengan efek-efek lain, termasuklah Fractal. Tak dapat that kind of sound. I cuba profile, tak dapat juga sound tu. Until I met Camper ni, godek, then baru dapat, okay, this is the basic tone. And then you tune. So since I dapat tahun 2024 kata silap benda ni, Camper ni, every show is different. Because bila lagi banyak you explore, lagi banyak you jumpa setting yang lagi tune, effect yang lagi tune. So every concert we have a different setting. Right? For recording senang. And then now I upgrade from Mark 1 to Mark 2 sebab of the one is recording feature. Dia boleh masuk 8 channel straight in kita punya DAW kan, compared to yang lama tu 4. Jadi nak menyenangkan reamping dan sebagainya. I tak adalah banyak sangat buat reamping. Yang the main reason I upgrade from Mark 1 to Mark 2 juga ialah sebab efek dia boleh tambah lagi satu. Because kalau kat sini I ada 4 efek selepas amp. Tak cukup satu. So with the Mark 2 ni just nice, just enough for me. So I'm gonna stick with this forever, I think. Di dalam trend sekarang ni, banyak band sekarang ni nak menyenangkan touring. So they go for digital. Especially macam gitaris contohnya. Sudah banyak gadget-gadget yang ada sekarang ni. Yang contohnya gitaris ni, dari sini dia terus plug in, terus masuk house. Tak perlu pakai amp dah. Itu salah satu pendigitalan dalam music industry. No amps required, dia terus masuk kat sana, keluar balik kat monitor. So itu salah satu ya. Tetapi bagi Chromo, kita up sikit dia punya level. Drum pun kita digitalkan sekarang. Kita pakai drum digital supaya tak perlu microphone lagi lah nak mic up semua drum tu.
when we have less microphone, bila mikrofon dah kurang, dia punya spill. Sebab mikrofon ni dia akan tangkap bunyi-bunyi dia kan. Bunyi-bunyi lain, bunyi gitar, bunyi vokal, bunyi house semua tu tak masuk balik dalam mikrofon. Jadi signal you punya bunyi dekat depan tu, bila you pakai fully digital, sound dia sepatutnya lebih baik. Technically lebih baik. Dan insyaAllah lah konsert kita akan bunyi lebih baik disebabkan itu. So banyak ramai orang confused. Alah, aku pakai Kemper Fractal pun digital juga. Memanglah. Tapi di Malaysia ni saya rasa Chromo je satu-satunya band yang pakai digital drum untuk konsert besar. Kalau kat rumah practice dan sebagainya banyaklah kan. Untuk konsert besar fully digital, yes. And dicampurkan pula dengan IEM, lagilah. You tak perlu amp dah, tak perlu monitor pun. So kalau Chromo je buat konsert lepas ni, seorang-seorang Chromo saja you akan nampak atas stage drum set tak ada mikrofon whatsoever, satu mikrofon untuk Sam penyanyi, that's it. Monitor tak ada, amp tak ada, side fill pun tak payah, tak ada speaker langsung. Itu yang kita panggil silent stage ataupun no noise stage kind of thing. Kita baru upgrade to Mark II. Korang nak dengar something different? Kita sempat lagi ni, godek-godek lagi ni kan. In fact, kita dah godek 2-3 hari dah ni. And I'm sure bunyi dia pun dah lain dah. With the new guitar dan sebagainya, bunyi dia akan lain. Itu satulah. Yang kedua, kita akan perform dengan Barbari juga. Barbari secara tradisional dia memang hybrid sikit. Dia akan ada amp dan sebagainya. Nanti you tengoklah. Beza je kan. Tak adalah, bukan nak cakap Barbari punya takkan sedap. No. It's a different way of working. Cara dia berlainan. Yang suka amp dengan tu, tak apa, teruskan aja. It's just that Chromo pergi digital ni disebabkan satu, menyenangkan kerja. Dua, sound dia technically lebih baik. Dan, bila kita fikir nanti, bila nak touring nanti senang. Bawa satu ni je, tak payah amp lah. Dengan gitar, that's it, Drum je lah, nak kena bawa sikit. So, kat konsert tu nanti, kita akan ada lagu baru. Kita akan mainkan lagu single kita yang terbaru, Black Fury, featuring Joe Branco. Tapi akan ada extended version. Barbari pun akan main lagu baru dia orang, tak pernah release lagi. So banyaklah lagu-lagu baru yang korang nak dengar yang kita tak release lagi dah. Plus kita juga Chromo juga akan main satu lagu baru yang tak release mana-mana lagi. And then kita ada segmen tribute to Kembara. Lagu-lagu Kembara kita arrange balik, kasih rock dengan metal dan main bersama dengan Barbari sekali jalan 8 orang, 9 orang, ya. So that's something unique, something different. Kita takkan buat 2 kali. This is the only time. So, jangan miss it.